Rahmatullahi wa barakatuh. Sempena the first national ONG Ministry of Health Conference 2023. Yang berhormat Tuan Dukan Isman bin Awan Sauni, Timbalan Menteri Kesihatan Malaysia. Sokongan yang tidak berbelah bagi ini amat penting yang kami perlukan untuk bersama-sama menjumbang peranan masing-masing demi meningkatkan mutu perkhidmatan di negara ini. Terima kasih YB. Yang berbahagia Tuan Ahmad Hazim Wan Ghazali, penasihat bersama The First National ONG Ministry of Health Conference 2023. Sudah semestinya First Congress is not a perfect one, tetapi saya berharap Congress ini tidak akan berhenti dan berharap agar Congress ini dapat diteruskan. Adalah kewajaran untuk kita melihat keperluan dana-dana untuk penganjuran program di sini. Akhir kata, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan The First National ONG Ministry of Health Congress 2023 dengan tema Proud to Serve the Nation. Sekian, terima kasih. Selamat maju jaya kepada semua. Just to let you know, most of your studies will involve quantitative analysis.